Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan Pakcik SMY. Hari ini Pakcik nak buat sagu sumsum. Resepi sempena bulan Ramadan yang nak tiba tak lama lagi. Okey, sekarang ni Pakcik ada 1 cawan sagu, 3 cawan air. Pakcik pakai 4 helai daun pandan, simpulkan dia. Senang sangat resepi ni ya. Kita terus masuk daun pandan dengan air. Okey, kita masak air dengan daun pandan ni sampai mendidih. Okey, sekarang ni air kita dah mendidih ya. Kita keluarkan daun pandan. Kita masukkan pewarna ya, pewarna hijau. Saya pakai pewarna kali ni. Masuk kita punya sagu. Okay, kita masak dia sampai mata ikan ya. Pakcik masak dia sampai jadi mata ikan macam ni ya. Nak masak terus pun boleh, tak payah kukus. Pakcik punya resepi pakcik nak kukus, jadi pakcik buat sampai macam ni je mata ikan ni. Kita tapis. Kalau kita kukus, dia tak adalah lembik sangat ya. Kalau kita masak terus tu dia akan lembik sikit lah. Tapi terpulang lah kepada cita rasa masing-masing. Okey, kita tekan-tekan masuk dalam bekas kita ya. Macam ni. Bekas pakcik ni boleh kata besar juga ya. Kalau nak guna yang bekas kecil pun boleh. Ikut pada kita ya. Sediakan ruang untuk sumsum kita juga tu. Jangan tinggi sangat. Buatlah macam ni sampai habis. Kalau kita tak nak kukus dia, kita masak dia sampai jernih terus. Dah tak payah kukus dah. Letak je sumsum ke atas tu nanti. Macam-macam cara ada ya. Okay, pengukus pakcik pun dah panas. Okay, kita kukus sampai dia sagu kita tu jernih. Kita buat sumsum je ya. Pakcik guna 2 cawan santan pekat, 3 sudu tepung beras pakcik pakai. Secubit garam ya, sikit je lah garam. Okey, kita kacau sebati dulu dekat sini sebelum kita naik atas api. Api jangan kuat ya. Berketul nanti. Ni kena kacau lah ni. Macam biasa, tak ada berhenti. Okay, tadi pakcik tengok sumsum pakcik ni sikit, pakcik tambah jadi 3 cawan ya. Tepung beras tadi 4 sudu. Okey, kita masak dia sampai dia meletup-letup macam tu. Tu dia. Makna dia dah masak lah. Kita dah boleh tutup api. Dah cukup pekat dah semua ni apa ni. Tu sagu kita. Kita sejukkan dia dulu. Pakcik akan mula buat air gula. Pakcik guna gula Melaka ya. 2 biji yang kecil-kecil. Nak guna gula merah pun boleh. Kita masukkan dalam periuk ni, kita akan masak ya. 2 helai daun pandan dengan 1,5 air. 1,5 cawan air. Kita masak dia sampai cair dan mendidih. Kita masuk sumsum dalam sagu kita. Kita masuk dulu semua, nanti pakcik tambah-tambah lah. Tiga cawan santan tadi ya. Kita ketuk sikit lah. Just nice lah. Habis nampak ni. 3 cawan santan kan. Kalau nak tinggi lagi tepung tu, buat 4 cawan. Dia terpulang kepada masing-masing selera kita. Macam mana kita nak buat. Tapi pakcik punya ni sama tinggi lah, senang. Kita sekarang ni tunggu air gula. Tambah gula pasir ya. 2 sudu. Ikut pada masing-masing ya. Kalau tak nak manis, tak payah tambah. Kalau nak manis lagi, tambah 3, 4. Pakcik pakai 2 je cukup. Pakcik dah ratakan dia bagi cantik sikit. Ni. Ni border dia lah yang pakcik letak tadi tu. Just nice kan.
Ni dah air gula pakcik pun dah mendidih. Jadi kita kena sejukkan dulu ya sebelum kita letak ke atas tepung kita. Air gula pakcik dah sejuk, kita dah boleh tuang dalam ni. Inilah dia sagu sum-sum pakcik. Tu dah. Wah, lembut sedap ni. Boleh buat bulan puasa ni ya. Sekianlah resepi daripada pakcik hari ni. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di video-video seterusnya. Assalamualaikum.